Tuhan menciptakan satu kisah pada zaman sahabat Nabi. Namanya seorang sahabat tu namanya Al-Mughal bin Syu'bah. Dia pun melewatkan solat pada satu hari. Waktu tu dia berada di Kufah. Walaqala alaihi Abu Mas'ud Al-Ansari radhiyallahu anhu. Maka datanglah kepada dia. Kepada dia tu siapa dia? Al-Mughal bin Syu'bah. Seorang namanya sahabat Nabi yang lain namanya Abu Mas'ud Al-Ansari radhiyallahu anhu. Faqala Abu Mas'ud itu bertanya, ma hadha ya Mughirah? Apakah ini ya Mughirah? Alaysa qad alimta? Tidakkah kamu mengetahui anna Jibril alaihi salam nazala masala, bahwa Jibril turun dan solat. Fasalla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam pun solat Jibril. Thumma salla fa salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Thumma salla fa salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berapa kali itu? Jibril solat, Nabi pun solat ikut Jibril berapa kali? Kita tengok kat sini. Satu, dua, tiga, empat, lima. Mungkinkah solat yang Jibril lakukan yang dituruti yang diikuti oleh Nabi SAW itu adalah solat lima waktu? Tak diceritakan di sini. Cuma turutan itu dicerita. Thumma qala bihadza umirtu. Kemudian berkata, aku diperintahkan dengan perkara ini. Siapa yang bercakap tu? Thumma qala Jibril. Qala Jibril atau qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau Jibril sebab Jibril dan jauh Nabi. Kalau Nabi sebab Nabi diperintahkan mengerjakan solat fardu lima waktu. Itu Nabi SAW pernah bersabda dalam sebuah hadis, "Sallu kama ra'aituhu yusalli." Solatlah seperti mana kamu melihat aku solat. Solat pun kena ada syarat tuan. Nabi solat, Jibril tengok pentingnya syarat tu. Jibril solat, Nabi ikut. Nabi solat, para sahabat ikut. Para sahabat solat, tabi'in ikut. Tabi'in solat, tabi'in ikut. Begitulah rantaiannya sampai pada kita hari ini. Coba. Di solat yang kita buat, yang kita belajar ni, daripada ayah kita, daripada atuk kita, daripada onyang kita, ni semua rantaiannya sampai pada Nabi SAW. Cuma kita orang Melayu tak buat sijil untuk itu. Sanat solat, ada ayah kita, habis dia jalan-jalan lah, ambil sijil dia. Ni yang dalam dia sanat dia. Macam kitab je lah. Tuan-tuan dengan sangka yang kami mengaji kitab ni, tak ada sanat tuan-tuan. Tak ada sijil dia, dia beri. Habis mengaji kitab ni, Tok Guru bagi sijil, sanat bagi sijil. Ada nama sanat dia mengaji ni, daripada guru sampai kepada pengarah kitab di Al-Mahfuz Imam Al-Ajnuni. Bukan kita main petik-petik saja, tuan-tuan. Ya, jadi itu dia tuan. Solat kita tu sebenarnya, yang kita belajar, yang kita amalkan tu sebenarnya sampai pada Nabi. Rantaian dia. Sebab kita belajar daripada ayah kita, ayah kita belajar daripada guru dia, belajar daripada guru dia, berantai-rantai sampai kepada Nabi SAW. Cuma tak ada sijil. Itu yang beza. Tak ada sijil. Macam kita mengaji Quran semua.
kita mengaji Quran daripada Quran. Quran itu dia mengaji daripada bodoh ke bodoh pun. Dari atas sampai pada sahabat Nabi, sampai kepada Nabi SAW, sampai kepada Jibril. Cumanya kita memperkemaskan sahaja. Betullah. Ada disusun program, disusun khusus solat, sifat solat Nabi. Itu dia nak beri kenal dengan kita. Yang kita kiam ni macam mana? Yang kita rukuk ni macam mana? Macam mana sahabat menceritakan Nabi berdiri? Macam mana sahabat menceritakan Nabi rukuk? Macam mana sahabat menceritakan Nabi sujud? Itu aja. Nak mengaji itu. Bukan kata yang kita mengajar solat sekali salah semua. Kena rombak balik ikut Nabi. Bukan macam tu. Yang kita mengaji kata sifat solat Nabi itu nak tahu tu macam mana usul dia. Sebab kita, wajiban kita belajar. Bukan ikut saja. Tak, belajarlah. Jadi kita tahu. Oh, macam ni rupanya. Itu saja. Ini solat yang tuan-tuan buat tu. Ada rantaiannya. Cuma kita mengaji, kemudian kita perbaiki kalau-kalau ada kesilapan. Ketika menghentikan solat, kesilapan kita. Contohnya, Tomak Dinah tu tak kemeh. Elok dari cecah, tanah cecah, tempat sujud dia, kita bangkit balik kepada Tomak Dinah. Atau ya. Waktu sujud, ada orang yang waktu nak sujud tu, nak bangun tu. Kaki tu terangkat dari tanah itu. Tak boleh. Itu boleh membatalkan solat. Itu boleh. Kan? Macam kita iktidal kan? Bila rukuk, sami Allahu liman hamidah. Ada orang, dia berbuai-buai tangan dia macam ni. Ha? Macam main buayan ke? Ada, boleh. Kan? Rukuk, sami Allahu liman hamidah. Tangan mesti gini. Jangan tak ada yang macam ni. Bila gerak, tangan kita bergerak 3 kali, 1, 2, 3, batallah solat sebab kita melakukan pergerakan kasar sebanyak 3 kali itu turun. Nak pengajian itu sebenarnya. Tapi solat yang kita amalkan itu dah betul dah. Sebab dia ada rantaian dia sampai pada Nabi SAW. Kemudian, faqala Umar bin Abdul Aziz, maka Sayyidina Umar bin Aziz pun berkata, "I'lam ma tahaddatha bihi ya Urwah." Ketahuilah apa yang kamu katakan wahai Urwah. "Aw ana Jibril alladhi aqama li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam waqta shalah." Ataupun sungguh Jibril dialah yang mendirikan utusan bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala Urwah kadzalika kana Bashir ibn Abi Mas'ud al-Ansari yuhaddithu an abihi. Maka jawab Umrah, begitulah keadaannya, begitulah Bashir bin Abi Mas'ud al-Ansari menceritakan daripada bapa dia. Qala Urwah, Urwah pun berkata lagi, walaqad haddathatni Aisyah radhiyallahu anha zaujun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya telah mengkhabarkan kepada ku Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha, isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yusalli al-'asr. Fa usiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengerjakan solat asar, wasyamsu fi ujratiha, dan matahari berada di bilihnya. Qabla an tazhar, sebelum dia meninggi, sebelum matahari itu meninggi. Bermakna
pun yang kita tak syarat situ. Sungguh kebetulan itu duduk dalam bilik Nabi sebab saya